Okey, kita dengar dah. Okey, bunyi jelas tak? Okey, jelas eh? Alright. Jelas eh? Okay, now pada hari ini saya okay, seperti mana yang awak tengok. Okay, so jadi saya nak minta awak share dulu ramai-ramai. Okay, so share dulu banyak-banyak share kepada kawan-kawan yang lain. Alright, yang siapa ada kawan-kawan yang ambil SPM tahun ni, sorry, SPM tahun 2020 suasanya SPM tahun 2020. So jadinya dia jadi SPM tahun 2021. Kita lakuk je berbuang. Okay, so ada SPM tahun 2020. Okay, saya nak minta awak share dulu. Bagi ramai-ramai sikit share. Hi. So saya ada ramai student. Alright, so kita ada Jamalatul, kita ada Ain Walida. Alright, okay. So saya kesini sikit lagi. Saya setting ni tak tahulah. Okay, share lagi. Alright, kita share lagi banyak-banyak. Alright, so hari ni hari ni nak cerita pasal bab cahaya eh. So jadinya pada minggu lepas, kalau cikgu tak silap, ada beberapa orang yang minta request pada hari ni nak buat live cerita pasal cahaya. So bila saya belik-belik, saya fikir-fikir balik apakah benda yang menarik untuk di share dekat you all semua dekat rumah yang mungkin ada masalah macam mana nak jawab daripada soalan fizik. So jadinya bila saya nampak, bila saya tengok soalan SPM, bila saya tengok soalan trial examination, so saya tengok so banyak orang ada masalah nak jawab soalan yang berbentuk kanta, apa nama, kuasa kanta. Alright, kuasa kanta ataupun the power of lines. Alright, so macam mana kita nak mengetahui the power of lines? So apakah contoh kuasa kanta? Alright, so apakah contoh kuasa kanta? Contohnya adalah kalau saya sekarang sedang memakai cermin mata. So dalam English kita panggil dia adalah what we call it as the apa namanya tu, lens, right? This is your lens actually. Ataupun kita panggil dia sebagai kanta, you know, kita kanta, right? Kanta cekung. Macam saya rambut jauh adalah saya pakai kanta, kanta cekung, right? So jadinya kisahnya adalah saya nak buat spectacles, alright? Saya nak buat spectacles. So jadinya saya nak tahu, so berapakah power yang saya perlukan supaya mata saya ni tidak terlalu, you know, so mata saya ni tak ni lah. Orang kata mata saya ni tak sakit lah kan. Alright, so jadinya hari ni saya nak cerita pasal kuasa kanta. Alright, so hari ni saya nak cerita pasal kuasa kanta. Kuasa kanta, alright, ataupun power of lens. Okay, kuasa kanta ataupun power of lens. Okay, so bila cerita pasal kuasa kanta, right, so saya nak bagi awak satu contoh kanta. Alright, so kalau kamu ada kat rumah ada pen dengan kertas, boleh salin ya. Alright, so jadinya ini adalah F, ini adalah 2F, ini adalah F, ini adalah 2F. So F, 2F, so F dengan 2F. Alright, F and 2F. Okay, dengan F. So ini saya kata cembung namanya. Alright, ini namanya adalah kanta cembung. Oh, sorry. Okay, kanta cembung. Okay, masuk lagi. Alright, so panggil lagi kawan-kawan yang lain yang ambil physics eh, ambil physics SPM. Alright, so panggil dia orang masuk lagi. Ramai-ramai sikit page ni eh, sebabnya saya susah nak ulang balik eh, bila dalam keadaan live. Okay, panggil lagi yang lain. Alright, okay. So ramai yang hi cikgu, hi. So banyaklah hi. Okay, so you all dengar tak saya cakap? Kalau dengar cuba tak dengar sikit. Alright, kalau dengar cuba tak dengar. Okay, dengar eh. Alright, good, nice. Okay, so sekarang ni kisah dia adalah macam ni. Okay,
FD maksudnya adalah titik fokus ataupun focus point ataupun focus line. Ini namanya adalah titik fokus. Titik fokus ataupun focus point. Alright. Okay. So, most of the student, alright, so especially yang ambil SPM, kamu kena tahu apakah maksud titik fokus ini. Alright. Apakah maksud titik fokus ini? So, titik fokus adalah merupakan sesuatu titik yang di mana dia akan memfokuskan sesuatu cahaya selepas sahaja ianya dibiaskan ataupun dipantulkan. Okey, contoh, kalau misalnya kata cahaya tu dimasuk so cahaya tu dimasuk dekat sini. So cahaya tu dimasuk dimasuk, dia mesti akan cari titik fokus dulu sebab dia akan fokus ke situ dulu. Itu maksud titik fokus. Dan ketebalan kantar lain ketebalan kantar, lainlah dia punya titik fokus. So titik fokus ni sometimes soalan akan cakap apakah panjang fokus? Titik fokus, okay, titik fokus, panjang fokus, focus point ataupun the length of the focal adalah maksud yang sama. Panjang fokus, titik fokus, focus point, panjang focal ataupun focal point, semuanya adalah maksud yang sama. Menentukan bahawa dia adalah satu titik yang ada satu jarak daripada titik tengah kantar. Alright, so bila cerita pasal titik fokus, so jarak sini, kalau saya kata fokus kat sini 2 cm, sini pun mesti 2 cm, sini pun mesti 2 cm, sini pun mesti 2 cm. Okay, so jadinya fokus adalah titik fokus lah. Habis tu 2F ni apa? So 2F ni adalah dia adalah sesuatu orang kata apa, center of curvature ataupun titik tengah bulatan. Kalau misalnya kata semikantar ni merupakan satu bulatan, so ianya titik 2F ni merupakan center of the curvature ataupun titik tengah dia lah. Alright. Okay, siapa yang baru saja bersama dengan Cikgu Rashdan pada malam ni? So malam ni adalah sesi physics. So di mana saya akan terangkan sedikit pasal cahaya. So untuk cerita pasal kuasa kantar, so jadinya yang saya nak cerita ni namanya adalah kantar cembung. Alright, so kantar cembung, saya tak cerita kantar cembung, ini namanya adalah kantar cembung. Kantar cembung dalam bahasa putih namanya adalah convex lens. Okay. So saya nak kira berapakah kuasa kantar ni. Alright, let's say lah saya ada satu objek yang ada kat sini. Alright, let's say saya ada satu objek yang ada kat sini. Alright, ni objek saya. This is my object. Okay, dengar baik-baik So jadinya siapa yang dah belajar ataupun yang tak belajar lagi, ambil pen, ambil kertas, dan malam ni kita perlukan calculator untuk mengira. Alright, ambil pen dan kertas, dan malam ni kita perlukan mengira. Okay, so jadinya siapa yang baru masuk, tolong share-share lagi Saya kalau boleh nak malam ni ramai orang yang tengok video ni supaya kita boleh share ramai-ramai orang. So apakah benda yang menarik yang penting untuk kita inilah kita belajar in term of physics. Alright, masuk lagi. Okay, so jadinya kalau kita tengok cahaya tu dia bergerak. So dia masuk dia pergi ke satu kantar, dia masuk dalam kantar, maka dia akan terbias pergi ke F. F tak kena, sorry. F ni tak kena. Okay, dia akan pergi ke F. Alright. And then lepas tu kita ada satu lagi, dia akan pergi ke O. Ada tu lah. Alright. So dia akan pergi, dia akan pergi ke O. Something like that. Oh yo, sudah macam salah lah. Ini ambil di sini. So ni ambil, dia akan pergi ke sini. Jauh lah. Tak apalah, jauh pun jauh lah. So last kali dia akan berjumpa kat situ. So it doesn't matter. Ini cara macam mana cahaya tu dia bergerak. Ini cahaya macam mana cara cahaya tu bergerak. Alright. So jadinya sekarang ni ini adalah kita punya image. Ini adalah kita punya image. Alright, ini kita punya image.
Okay, settle. Ni saya bagi contoh eh. Ha, contoh. Okay now. So, jarak daripada sini ke sini, namanya adalah U. Okay, namanya adalah U. And jarak from here to here, okay, jarak from here to here, namanya adalah V. Okay, namanya adalah V. Okay, untuk menentukan kuasa kantar, okay, untuk menentukan kuasa kantar, okay, formula kuasa kantar, okay, adalah 1 over F sama dengan 1 over U plus 1 over B. Ha, ini formula dia. Okay. So, ini formula dia. Okay. The whole thing here, ni namanya adalah kuasa kantar. Kuasa kantar. Maksudnya, F ni adalah panjang fokus. So, jadinya 1 per F dapatlah berapa kuasa yang kita perlukan untuk membetulkan mata kita. So, jadinya daripada formula ni, kalau dia macam tu, so U ni maksudnya adalah jarak objek ataupun object distance. Ni adalah jarak objek, yang V ni adalah jarak image. So, maksudnya kalau awak tahu jarak objek dan awak tahu jarak image, so dengan menggunakan formula ini, so kamu akan dapat kuasa kantar. Okay? Alright. So jadinya saya minta awak salin. Kalau awak dah salin, tolong type dah salin. Dan kalau kamu faham, kamu type faham lah. Alright. Okay. Boleh eh? Pernah-pernah jumpa tak? Pernah jumpa tak formula ni? Siapa yang baru belajar tu mungkin first time. Tapi yang dah belajar mesti dah pernah nampak kan? Okay. Dah habis salin dah eh? Alright. Salin elok, salin mulut-mulut eh? Alright. Okay. So sometimes I will look into this camera, and most of the time I will look at my PC because I want to see the comment. Alright, want to see some comment. Okay, alright. Boleh eh? Okay, so without further ado, so jadinya tanpa membuang masa, so cuba kita try buat satu soalan. So soalan ni saya ambil try soalan SPM. So jadinya mari kita try buat. Okay, ni saya tambah. Okay. Alright. Okay now. So saya nak bagi dua benda ni lah. Nak bagi dua. Okay, macam ni lebih kurang. Okay, kita pergi tengok dia punya contoh soalan. Okay, contoh soalan. Okay, so sebuah objek, okay, tinggi 3 cm, sebuah objek tinggi 3 cm diletakkan pada A 30 cm dan B 5 cm di hadapan, okay, kantar cembung. Okay, di hadapan kantar cembung, okay, yang mempunyai, okay, panjang fokus 10 cm. Okay, ni panjang fokus 10 cm. Tentukan A kuasa kantar, okay, B size image, dan C adalah size image dulu eh. Kedudukan image.
Dan yang ketiga adalah size image. Okay, saling dulu soalan. Okay, sebenarnya soalan ni, okay, sebenarnya soalan ni dia ada dua soalan. So, soalan A kena jawab A, B, C. Soalan B pun kena jawab A, B, C. So, A, B, C ni macam tak best lah. Saya letak 1, 2, 3 lah. Saya letak 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Alright. Okay. So, minta tolong share lagi eh. Siapa-siapa yang baru masuk eh. So, selamat datang saya ucapkan. So, hari ni kita belajar pasal kanta eh. Pasal cahaya, fizik. So, yang menjadi igauan ngeri bagi semua pelajar SPM kat luar sana tu. So, jadi hari ni cikgu nak share sikit macam mana nak kira kuasa kata eh. So, jadi kadang-kadang kalau kita pergi dekat, kedai cermin mata eh. So, kita nak buat kita punya spek. Tahu-tahu je kita jumpa dengan dia punya specialist. Dia check mata. Ha, nah, ni you punya kuasa sudah tambah. Kiri 300, 400, total 400, bayar RM1,000. Wow, well. So, jadi kita pun terima bulan-bulan eh. But sometimes, no, most of the time, kalau saya pergi kedai spek mata, bila dia bagi saya satu nilai, saya akan kira balik. Faham tak? So, maksudnya, itu beza orang belajar fizik dengan orang yang terima saja seadanya. So, bila saya dapat demi data tu, saya siap kira balik. Okay, berapa fokus saya, berapa kuasa saya yang perlukan, berapa gini-gini, melalui daripada fokus kanta tu. Right? So, jadinya kadang-kadang guna formula yang biasa ni je. Alright? Tapi diorang buat advance lagi lah. Okay? Okay, done. Okay, done salin eh. Alright, done salin. Okay now, so jadinya tips saya ataupun saya rasa tak adalah tips yang susah sangat. So, it's very simple. Bila dapat soalan yang berkenaan dengan seperti ini. Okay, ini saya pergi kat sini sikit. Boleh tak cik? So, bila dapat soalan macam ini, first of all, kita kena lukis dulu. Alright? So, jadinya step 1, kita lukis dulu dia punya diagram. Okay, kita lukis dulu dia punya diagram. Alright? Kita lukis dulu diagram dia. So, jadinya macam mana kita nak lukis kita punya diagram? So, first of all, kita lukis biasa-biasa je dulu. Kita lukis biasa-biasa dulu. Kita lukis biasa. Nampak biasa. Lebih kurang sini lah eh. So, sini F. Ini 2F. Sini F. Sini 2F. Alright. Okay. Lebih kurang. Alright. Okay. Boleh. Boleh aku. Boleh. So, sini adalah F. Sini adalah 2F. Sini adalah F. Sini adalah 2F. Alright. Okay. Okay, now. Okay, berbalik kepada soalan, kalau kita tengok soalan dia beritahu sebuah objek tinggi 3 cm diletakkan 30 cm di hadapan kanta cembung yang mempunyai panjang fokus 10 cm. So maksudnya dia dah bagi tahu dah. So panjang fokus, okay, dia dah bagi tahu dah. Panjang fokus from here to here adalah 10 cm. Jadinya, panjang sini ke sini mestilah 20 cm ke? So, jadi, objek saya dekat mana? So, objek saya kat sini. Ini objek saya. So, objek saya kat sini. So, jadinya, objek saya berada from here to here adalah 30 cm. Nampak tak? Dan tinggi dia bagi 3 cm. So, from here to here, tinggi dia adalah 3 cm. Okay, 3 cm. So, ni saya consider as H1. Okay, lepas tu saya pun buat diagram saya. Okay, so step 2 adalah lukis diagram. Okay, step 2. Step 2. Okay, complete the diagram. Complete the diagram. Ini step yang kedua. Okay, complete the diagram. So, sama juga. So, bila cahaya tu datang straight. Okay, apabila cahaya tu datang straight. Boleh ke? Luang lah. So, cahaya tu datang straight, maka dia akan cari F. Okay, so bila dia datang O, dia akan kat sini. So, maksudnya ini adalah saya punya image. Okay, ini adalah saya punya image. Alright.
So, sekarang ni tinggi image saya, saya tak tahu. Okay, tinggi image saya, saya tak tahu. Saya letak H2. Dan from here to here is saya punya V. Okay, that's why it's my. So, bila kalau kita lukis diagram, barulah kita tahu apa yang kita nak buat. Okay, faham eh? So, jadi bila kalau kita lukis diagram, barulah kita tahu apa yang kita nak buat. Okay, so sekarang ni, tengok baik-baik. Alright, soalan satu, tentukan kuasa kantar. So, formula kuasa kantar, cuba tengok A. So, A adalah kuasa kantar is 1 over F kan? 1 over F. So, jadinya 1 over focus. Focus kita adalah 10 cm. Kita kena tukarkan dalam bentuk meter. So, jadinya 1 cm 100 meter. Kalau 10 cm, 100 cm. So, maksudnya kalau 1 meter 100 cm lah eh. Kalau 10 cm, maksudnya kita bahagilah dengan 100. So, kita akan dapat 0.1 meter. So, 0.1 meter. So, memang kuasa kantar kena tukar dalam bentuk meter. Sebab dia adalah unit diopter. So, 1 bahagi 0.1. So, okay, 1 bahagi 0.1. So, jawapan dia adalah 10 diopter. 10 diopter. So, D ni maksudnya lah unit bagi kuasa kantar, iaitu 10 diopter. Okay, betul eh? Okay, nice. Alright. Untuk soalan yang B pula, dia nak tahu kedudukan image. Okay, dia nak tahu kedudukan image. Soalan B nak tahu kedudukan image. Formula dia adalah 1 over F sama dengan 1 over U plus 1 over B. Kedudukan image maksudnya adalah V. Maksudnya jarak from here to here is berapa. So, kalau saya tahu dia punya jarak, itulah kedudukan image saya. Faham tak? So, I want to find the value of V. So, jadinya 1 over F maksudnya 1 over 10 equivalent to 1 over 30 plus 1 over V. So, 1 over V adalah sama dengan 1 over 10 minus 1 over 30. Nampak tak? Faham tak? 1 over 30. So, dalam hal ni, okay. So, saya kena samakan pembawa lah. Saya tak suka pakai straight calculator sebab dia nampak macam susah. So, yang ni kita darab dengan 3, atas pun darab dengan 3. Sebab nak samakan pembawa kan? Saya dapat 3 tolak 1 per dengan 30. So, saya akan dapat 2 per 30 sama dengan 1 per 15. So, 1 per 15 adalah 1 over V. So, V kita adalah sama dengan 15 cm. So, jadinya untuk soalan B, inilah kedudukan kita. So, dia jawapan dia adalah 15 cm. Okay, faham eh? Alright, so itu adalah dua soalan. Okay, dua soalan. Alright, next adalah macam mana saya nak tahu size image. Okay, bagaimana saya nak tahu saya punya size image. So, jadinya sekarang ni soalan A dah settle. So, saya rasa saya boleh padam. So, cuma yang ni saya rasa saya boleh kesinikan lagi sikit sebab tak cukup mat. Okay, tak cukup mat eh. Alright, so untuk soalan yang C, untuk soalan yang C, saya buat kat sini. Yang ni saya padam. Okay, kuasa kantar saya padam. Okay, untuk soalan yang C. Okay, untuk soalan yang C, what is the size of image? Formula dia adalah V over U sama dengan H2 over H1. Okay, boleh tak? Okay, so cuma yang ni saya pergikan ke sini lah. Untuk yang B, formula dia lah 1 over F sama dengan 1 over U plus 1 over B. Plus 1 over B. Ini sambungan dia lah. Okay, so V over U sama dengan H2 over H1. Kita pakai lah ratio. Okay, so V kita berapa? V kita adalah 15 over U kita adalah 30 sama dengan H2 tak tahu. So H1 kita adalah 3 cm. H1 3 cm.
Okay. U V 15, U adalah 30. So jadinya H2 sama dengan, so 15 darab 3 per dengan 30. Alright, so dapat apa ni? 15 darab dengan 3, so bahagi dengan 30. Okay, apa jawapan? Okay, so jawapan dia adalah, okay, jawapan dia adalah 1.5 cm. Okay, siapa tanya ni? Ain Nazilah, jarak imej tak payah tukar kepada meter ke? Tak payah. Alright, tak payah tukar kepada meter. Kalau misal kata calculation dia tu semuanya dalam bentuk meter. So, yang perlu tukar dalam meter adalah yang perlu tukar kepada meter hanyalah kalau kita nak cari kuasa kantar sahaja. Alright, kuasa kantar sahaja. Okay. Azam Rahmat, kuasa kantar tu apa? Alright, tadi saya dah terangkan tadi pada awal video kuasa kantar tu apa. So kuasa kantar adalah sesuatu indication nak tahu so berapakah ketebalan kantar tu yang diperlukan supaya cahaya yang masuk tu boleh menuju kepada titik fokus. Alright, itu kuasa kantar lah. So jadinya senang kita, kuasa kantar dia akan lebih tebal kalau titik fokus kita semakin pendek. Kuasa kantar akan semakin banyak ataupun semakin kuat apabila kita punya kantar semakin tebal. So bila kantar kita tebal, kita punya panjang fokus adalah pendek. Alright, nah itu kita punya kuasa kantar lah. Okay. Cikgu, tulisan nampak kabur. Alright, sebenarnya tak ada masalah pun sebab bila saya tengok dekat saya punya ni okay, nampak okay. So saya rasa mungkin awak boleh check awak punya internet connection. Alright, kemungkinan besar internet connection awak mungkin tak berapa cukup kuat ataupun mungkin tak tahulah dia kadang-kadang masalah internet. Alright, sebab ni saya pun pakai laptop juga kat sini dan saya pakai PC. So di samping tu isteri saya pun sedang tengok, semuanya okay, tak ada masalah. Alright. Tiga final POV tu diberilah exam ke? Okay, Wani Syazwani. Okay, Wani Syazwani. Bad news is this formula tak ada dalam exam. Right, this formula tak ada dalam exam. Okay, alright. So, now sekarang ni untuk soalan yang B. Okay, yang saya jawab ni adalah untuk soalan A. Alright, so siapa yang terlepas bagi sesi cara-cara nak jawab, jangan risau, nanti awak boleh tengok balik video ini. So jadinya nanti awak akan tengok saya ada buat untuk yang nombor 1, nombor 2, nombor 3. Tapi saya letak ABC lah, tak apalah, no problem. So saya sengaja tinggalkan awak untuk awak jawab soalan B kat rumah. Okay, saya nak sengaja awak tinggal. Okay, jawab soalan B dekat rumah. Dapat jawapan, letak dekat ruang komen. Nanti saya akan komen betul ataupun tidak. Okay, faham eh? Alright. Okay, cikgu, kejap nak screenshot. Okay, okay, fine, fine. Kita sedang berjaya. Okay, OTC BTI. Okay, terima kasih banyak. Alright, okay. So, sekarang ni saya tinggalkan ini untuk awak jawab dekat rumah. Guna formula yang sama dan step yang saya bagi yang sama. Alright. Yang penting kamu kena lukis ni dahulu. So, bagi jawapan dekat komen dan saya akan balas awak punya jawapan dekat ruangan komen. Alright, okay. So, I think that's all. Okay, I think that's all for today. Ini untuk malam ni, I think that's all. Alright, so nanti kalau kamu rasa untuk next session ataupun next punya live, okay, cuba komen kat bawah. Awak nak saya bincang topik apa pula. Kalau boleh spesifik tau, jangan bagi tajuk besar. Contohnya cikgu, explain pasal elektronik. Allah, elektronik tu banyak tau. So jadinya awak kena spesifikkan. Contohnya awak nak tahu pasal elektrik bab siri dan selari, ataupun nak tahu bab siri sahaja. So spesifikkan. So study sikit, we tak faham lah awak ni. Cikgu terangkan minggu depan dekat live. So saya akan terangkan next week. Comment kat bawah. Okay, comment kat bawah apa yang saya perlu. Dua benda kena buat. Satu, jawab yang soalan B. Okay, guna step yang saya bagi. Itu yang pertama. So yang kedua adalah awak just comment apakah topik yang saya perlu explain kat awak pada minggu hadapan. Okay, cerita hukum gas, saya akan ceritakan pada minggu depan. Alright, dan saya akan pilih lah, saya akan shortlisted yang mana yang terbaik yang saya rasa benda tu share, yang perlu saya share kat awak. Alright,
Okay, thank you very much for your time. Alright, so hopefully kita akan sama-sama berjaya dan SPM, insyaAllah. Okay, so jadinya tolong panjangkan video ini, share banyak-banyak, dan kalau boleh, kalau anda berminat untuk masuk ke dalam kita punya, you know. So kita ada beberapa platform sebab live ni tak lama eh, dalam 5.5 jam, eh, paling lama pun 45 minit. So jadinya kalau awak nak lebih banyak ilmu yang kita akan bagi pada hari ini, so saya harap-harap awak boleh join kita punya online tutorial class ataupun namanya lah OTC. So kalau awak nak, mungkin awak boleh komen kat bawah, nanti person in charge dia akan cuba, you know, approach awak eh, ataupun PA apa, PIC untuk online tutorial class akan datang kepada awak. Alright, sebab kalau OTC ni dah lagi banyak kelas eh, dah lagi banyak video yang awak boleh tengok, awak boleh berjumpa dengan saya live dan sebagainya. Kita ada banyak-banyak apps, you know, kita ada buat latihan yang banyak. So insyaAllah lebih senang awak dapat. Alright, thank you so much for your time. I'll see you next week, I'll see you next time. Alright, jaga diri, okay, jaga hati. Alright, dan belajar jangan habis eh, jangan belajar habis, teruskan belajar. InsyaAllah saya akan bersama dengan awak. Just a quarter night. Assalamualaikum and goodbye.